Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita mulakan berita pada hari ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian kerana sudah bersama-sama dengan channel saya sejak sekian lama. Terima kasih kepada yang sudah tekan butang subscribe. Dan saya mohon sekali lagi, saya mohon minta bantuan kepada semua teman-teman yang menonton video-video saya supaya tekan butang subscribe, like dan share supaya channel saya, channel kita ini sebenarnya bukan channel saya, channel kita ini boleh menjadi semakin besar dan menjadi perhatian, boleh menjadi suara bagi rakyat Malaysia supaya apabila semakin besar menjadi perhatian dan sampai ke telinga Perdana Menteri dan juga menteri-menteri kabinet supaya kita boleh menyatakan hati, perasaan, keinginan, aspirasi daripada rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, tidak sampai pun 10 jam Dato' Sri Anwar Ibrahim mengumumkan kabinet menterinya, tiba-tiba DAP mengeluarkan kenyataan yang amat-amat mengejutkan. Ini pasti buat Datuk Seri Anwar Ibrahim terkejut dan tak sangka. Apa tidaknya DAP Pulau Pinang kecewa dengan komposisi kabinet yang diumumkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim dan mendakwa bahawa komposisi itu tidak seimbang. Wow, mana yang tak seimbang ni? Parti menang sikit kerusi dapat banyak jawatan menteri, kata pengerusi DAP Pulau Pinang iaitu Chow Kon Yeo. Itu rupanya beliau kecewa kerana, ya betul jugalah, DAP banyak menang kerusi. Tapi mungkin kerana DAP dapat kerusi sedikit, mungkin kerana itu DAP Pulau Pinang merasa agak kecewa dan terkejut kerana mungkin sedikit saja daripada DAP yang berada di dalam kabinet. Okey, DAP Pulau Pinang telah menyifatkan komposisi politik kabinet yang baru diumumkan oleh Perdana Menteri adalah sebagai tidak seimbang walaupun bersetuju dengan pembentukan kabinet yang lebih kecil. Nah, jadi mungkin ada sebabnya kenapa DAP tidak bersetuju ataupun kurang minat dengan komposisi itu kerana mereka mendakwa komposisi itu mungkin tidak seimbang, agak tidak adil bagi mereka yang, bagi parti DAP yang memang mendapat banyak kemenangan di dalam Pakatan Harapan. Jadi walaupun begitu, saya berharap semoga DAP tidak terlalu mempersoalkan sehingga menimbulkan syak kepada pihak lawan kepada Pakatan Harapan. Pengerusi DAP Pulau Pinang iaitu Chow Kon Yeo berkata, terdapat parti politik yang kerusinya kurang berbanding DAP tetapi sebaliknya mendapat lebih banyak jawatan menteri, katanya. Mungkin itu yang dia maksudkan ialah apalagi kalau bukan Barisan Nasional. Mungkin DAP Pulau Pinang tak begitu seronok melihat komposisi kabinet Anwar Ibrahim lebih banyak BN daripada DAP, sedangkan DAP banyak menyumbangkan ahli parlimen kepada Pakatan Harapan. Katanya, sebuah parti politik meraih kerusi kurang berbanding DAP pada PRU15 tetapi mendapat dua kali ganda bilangan menteri berbanding DAP, katanya. Dan seterusnya dia kata, kami kecewa kerana tiada seorang pun daripada 7 ahli parlimen DAP Pulau Pinang dilantik sebagai menteri. Walaupun kami faham akhirnya keputusan Perdana Menteri untuk memilih siapa yang patut berada dalam kabinet yang katanya pada hari ini. Chow berkata demikian kepada pemberita ketika diminta untuk mengulas mengenai barisan kabinet Kerajaan Persekutuan. Okey, so saya puji juga kepada DAP yang berani untuk berterus terang, berani untuk memberikan pendapat yang terus terang, sebab ini amat penting bagi
Anwar Ibrahim. Saya fikir apa yang DAP lakukan itu adalah bagus kerana ini menunjukkan bahawa kabinet baru Anwar Ibrahim ini boleh ditegur. Komposisi baru kerajaan perpaduan negara Malaysia ini dibolehkan untuk menegur, untuk memberikan peringatan. Tetapi jangan sampai memfitnah. Baiknya, bagusnya dengan kerajaan perpaduan sekarang ini ialah orang boleh menyatakan suara hati tanpa apa-apa pun diambil tindakan. Sebab itulah reformasi yang ingin dibawa oleh Anwar Ibrahim, iaitu semua orang ada hak untuk bersuara tanpa diberikan ugutan dan tekanan selepas menyuarakan pendapat. Jangan sampai macam dulu-dulu, nanti kena masuk dalam icebox. Adalah istilah dia yang kata siapa yang lawan nanti diumban ke tengah hutan lah, penempatan di tengah hutan lah, di dalam gunung lah. Macam-macam lah. Tapi saya percaya Dato' Sri Anwar Ibrahim mampu untuk menerima tekanan, terutamanya beliau mampu untuk menerima kritikan dan nasihat. Nasihat itu bagus. Jadi ini menunjukkan bahawa Dato' Sri Anwar Ibrahim punya kerajaan sekarang ini boleh ditegur dan boleh disemak dan imbang. Makna kata, Dato' Sri Anwar Ibrahim tak boleh buat suka hati dia saja. Dato' Sri Anwar Ibrahim tak boleh salah guna kuasa dengan mudah. Kerana apa? Kerana adanya satu dasar kerajaan yang boleh untuk ditegur, yang boleh untuk diperbaiki. Itu yang kita mau. Jadi tahniah juga diucapkan kepada DAP yang boleh menjadi semak dan imbang. Saya harap selepas ini DAP walaupun berada dalam Pakatan Harapan yang sama, sekiranya Dato' Sri Anwar Ibrahim salah langkah atau ada potensi untuk salah langkah, tegur saja. Tegur dan pastikan Dato' Sri Anwar Ibrahim tak salah langkah. Bukan Dato' Sri Anwar Ibrahim saja, termasuklah menteri-menteri daripada Barisan Nasional UMNO dan dari siapa sajalah. Dari siapa-siapa saja kalau ada terhidu-hidu, kalau ada sign, kalau ada shoulder taping menyatakan don't. Jangan kasih biar Dato' Sri Anwar Ibrahim terleka, tersilap langkah. Pastikan Dato' Sri Anwar Ibrahim buat kerja dengan betul. Kalau salah, tegur saja terus. Supaya beliau akan betul-betul menjadi Perdana Menteri Reformasi. Perdana Menteri yang boleh ditegur. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye.